Kutipan dana menjangkau RM51.35 juta tahun ini disasar Yayasan Amal Makruf Malaysia YAMM melibatkan pembayar cukai seluruh negara menerusi program dana tujuh amanah LHDN Lembaga Hasil Dalam Negeri. Sasaran dijangka dapat dicapai berikutan pembayar cukai bakal memperoleh pelepasan cukai menerusi pendapatan mereka yang diinfakkan kepada yayasan ini. Yang dipertua YAMM Hamsan Omar menjelaskan, pelepasan cukai di bawah subseksyen 44-6 Akta Cukai Pendapatan 1967 memperuntukkan tujuh dana amanah yang boleh dilaksana. Ke arah itu juga, YAMM menandatangani perjanjian persefahaman MOU dengan empat rakan strategik yang akan menggerakkan beberapa projek utama dan promosi melibatkan pembiayaan sekolah bagi anak golongan asnaf, pembelian peralatan dan latihan kepada ibu tunggal serta tawaran diskaun 5 hingga 10% untuk paket umrah.